Dewan Rakyat siang tadi meluluskan rang Undang-Undang Perbekalan 2021 selepas bacaan kali ketiga diluluskan melalui undi belah bahagian. Bacaan kali ketiga RUU berkenaan dibentangkan Menteri Kewangan Tengku Datuk Sri Zafrul Tengku Abdul Aziz menyaksikan 111 ahli parlimen bersetuju, 108 tidak bersetuju dan seorang tidak hadir. Yang berhormat, keputusan undian adalah seperti berikut. Bersetuju 111. Takbir! Tidak bersetuju. Cendek! Tidak bersetuju 108. Dan tidak hadir 1. Oleh yang berhormat, maka rang undang-undang ini disetujukan untuk dibacakan kali yang ketiga dan diluluskan sekarang. Rang Undang-Undang Perbekalan 2021 ini melalui tempoh 10 hari perbahasan dan penggulungan setiap kementerian di peringkat jawatan kuasa selepas diluluskan di peringkat dasar pada 26 November lepas. Peruntukan mencecah RM322.5 bilion dicadangkan di bawah Belanjawan 2021, iaitu angka terbesar dalam sejarah negara bagi membantu kerajaan mendepani pandemik COVID-19 dan impaknya kepada kehidupan rakyat dan ekonomi negara. Dengan lulusnya bacaan kali ketiga di Dewan Rakyat, RUU tersebut akan dibawa ke peringkat Dewan Negara esok.